29 Jun bersama saya Fazila Hani Harun. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan mengurniakan biasiswa yang di-Pertuan Agong BYDPA kepada 12 penuntut Institut Pengajian Tinggi IPT. Lapan penerima biasiswa itu menyambung pengajian di peringkat Dr. Fasafa PhD manakala empat lagi di peringkat sarjana dua penerima melanjutkan pengajian di luar negara, manakala sepuluh lagi melanjutkan pengajian di universiti tempatan. Sehingga kini, 187 penerima diberi penajaan, manakala 17 sesi penawaran dilaksanakan. Lapan penuntut menerima beasiswa di peringkat PhD ialah Arkitarini yang melanjutkan pengajian dalam Sains Genetik di Universiti Cambridge, United Kingdom. Diikuti empat penuntut dari Universiti Kebangsaan Malaysia, Nurdini Fatini Muhammad Faizal, Muhammad Muhammad Amin, Syed Muhammad Iqbal Syed Uthman dan Chai Jian Yi. Dua dari Universiti Sains Malaysia, Nur Alia Afifah Zakaria dan Sun Wan Chi, manakala seorang lagi penerima dari Universiti Malaya, Nur Fatihah Zulkifli. Terdahulu, mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-259 turut bersidang di Istana Negara. Mesyuarat dipengerusikan Raja Perlis, Tuan Ku Syed Sirajuddin Putra Jamalulail yang berkenan memberi tabik hormat ke atas kawalan kehormatan utama Regimen Askar Melayu Diraja. Baginda bersama Yang di-Pertuan Agong turut berkenan menyaksikan majlis penanaman pokok keriang di perkarangan Istana Negara. Dua penuntut pasca siswaza ijazah Dr. Falsafah PhD dari Universiti Kebangsaan Malaysia UKM dan Universiti Sains Malaysia USM bakal mewakili negara ke pertandingan 3 minit tesis 3MT peringkat antarabangsa di Universiti Queensland Australia. Rishaya Rubini Murukisu dan Danny Hartanto Jarum meraih tiket itu selepas menjadi juara bagi pertandingan peringkat kebangsaan semalam. Seramai 50 peserta daripada 19 universiti menyertai pertandingan 3 minit tesis peringkat kebangsaan yang dianjurkan oleh Universiti Malaya UM dan Universiti Teknologi Mara UITM secara dalam talian. Terdapat tiga kategori yang dipertandingkan iaitu sains, kejuruteraan dan teknologi serta sains sosial. Ia diadili oleh lima orang juri yang terdiri daripada pemain industri dan ahli akademik. Pertandingan itu bertujuan untuk menggalakkan pembentangan lisan dengan cara yang lebih menarik mengenai topik penyelidikan dan kepentingannya dalam kalangan penuntut sekaligus meningkatkan kemahiran berkomunikasi di peringkat antarabangsa. Pemenang tempat pertama bagi kategori sains ialah Nurul Aina Adila Rus Bakaruraini dari UKM. Danny Hartanto Jarum dari USM merupakan pemenang kategori Kejuruteraan dan Teknologi manakala kategori Sains Sosial dimenangi oleh Rishaya Rubini Murukisu dari UKM. Kemenangan ini membolehkan Danny dan Rishaya terpilih mewakili Malaysia dan membentangkan hasil dapatan tesis mereka di peringkat antarabangsa. Penganjuran Pesta Buku Perlis yang bermula sejak Sabtu lalu menerima sambutan menggalakkan daripada pelajar sekolah rendah dan menengah di seluruh negeri itu. Keseluruhan sebanyak 104 buah sekolah menyertai aktiviti yang diadakan dalam mencapai objektif memvariasikan budaya membaca. Pesta Buku Perlis berlangsung di Perbadanan Perpustakaan Awam Negeri di Kangar selama lima hari berakhir hari ini ia menjadi titik permulaan dalam memvariasikan budaya membaca seterusnya memperkasakan jati diri dalam era dunia tanpa sempadan hari ini untuk pelajar sekolah di antara faktornya ialah yang pertama kita juga sediakan kenderaan iaitu bas untuk mengambil pelajar daripada sekolah-sekolah di seluruh negeri Perlis dan juga inisiatif daripada pihak sekolah sendiri yang menyediakan uh, pengangkutan terdapat 23 program yang mengisi aktiviti pesta itu antaranya bingkil asas Microsoft, bingkil penulisan cerita kanak-kanak dan program cerita kata cambahan karya di mana ia turut terbuka kepada orang awam. Tinjauan mendapati ramai yang tidak melepaskan peluang membeli buku pelbagai genre termasuk majalah dan novel. Walaupun jumlah pengunjung ramai, mereka dilihat masih memakai pelitup muka. Tadi saya join aktiviti sign dan saya join aktiviti origami. Ah, seronok. Ah, best. banyak juga ilmu kami dapat. Ya, yang tu je lah. Hajat nak beli buku. Lepas tu, beli makanan. Yang ni je saya beli. Buku Mezlita. Um, ah, ha, murah sikit. Haa, murah sikit dia dapat diskaun. Bagus. Banyak banyak aktiviti yang kita boleh buat. Ah uh, seronok. Um, tak sabar nak jumpa angka sawan. Selain pembelian buku dan sudut permainan ilmu, kumpulan pelajar turut tidak melepaskan peluang untuk menyertai pameran Mobile Planetarium. Satu daripada lima kanak-kanak di Malaysia mengalami masalah tumbesaran yang tidak normal atau bantut. Ia disebabkan kekurangan makanan, pemakanan dan nutrisi yang kronik. Dalam usaha menangani masalah bantut, Kementerian Kesihatan KKM menyediakan pelan strategik yang akan dilaksanakan dalam tempoh 8 tahun. Kerajaan mensasarkan kadar masalah tumbesaran tidak normal atau bantut dalam kalangan rakyat Malaysia dapat dikurangkan kepada 8% menjelang tahun 2030. Kumpulan sasar bagi strategi ini adalah ibu bapa, pengasuh, ahli keluarga, guru, majikan, komuniti dan pelbagai pihak berkepentingan. Selain itu, program media hashtag Anak Malaysia Sihat juga telah dilancarkan. Ini adalah bagi meningkatkan kesedaran, awareness tentang masalah bantut dan juga malnutrition di kalangan orang ramai terutamanya kanak-kanak. Akan terdapat pelbagai jenis maklumat atau info tentang masalah mal pemakanan ini, pemakanan, penyediaan makanan dan juga pengurusan kewangan. Statistik menunjukkan peningkatan dari tahun ke tahun dengan rekod 21.8% masalah bantut di kalangan kanak-kanak pada tahun 2019. Kajian menunjukkan pemakanan yang tidak seimbang dalam diet seharian kanak-kanak untuk satu tempoh yang panjang antara faktor penyebab tumbesaran yang terbantut. Lebih 90% graduan lepasan institusi latihan perindustrian ILP Ipoh berjaya mendapat peluang pekerjaan dalam pelbagai sektor perindustrian. Exco Industri Pelaburan dan Pembangunan Koridor Perak, Datuk Syahrul Zaman Yahya berkata, data yang direkodkan sejak 2013 hingga 2019 itu menunjukkan kebolehpasaran yang tinggi bagi tenaga kerja berkemahiran dan pada masa yang sama membuktikan keberkesanan program teknikal dan vocational TVET. Dengan uh, pertumbuhan uh, industri di negeri Perak, sudah tentulah kita memerlukan lebih uh, ramai lagi talent-talent uh, TVET -talent, uh, uh, di negeri ini. Uh, dan sebenarnya ianya menjadi satu prasyarat Uh, kriteria yang sangat yang sangat penting untuk syarikat-syarikat uh, uh, sama ada luar negara ataupun dalam negara untuk membuat keputusan di mana mereka nak melabur. Beliau hadir menyempurnakan Majlis Convocation ke-25 Institut Latihan Perindustrian ILP Ipoh. Kerajaan Negeri Komited dalam memperkasa program TVET selari dengan pertumbuhan pembangunan industri di negeri itu. Tahun ini saja sebanyak RM4 juta ringgit diperuntukkan di bawah jawatan kuasa program TVET bagi melaksanakan program latihan kemahiran di bawah kendalian Pusat Aspirasi Anak Pera atau PASA. Tidak hanya memenuhi pasaran kerja dalam negeri, graduan lepasan ILP Ipoh turut mendapat permintaan tinggi di kawasan hub perindustrian lain seperti di Selangor, Pulau Pinang dan Kedah. Sementara itu, seramai 651 graduan menerima diploma dan sijil kemahiran dalam pelbagai bidang pada konvokasyen kali ini. Antaranya sijil teknologi perindustrian teknologi elektrik, teknologi elektrik tiga fasa, teknologi penyejuk bekuan dan penyamanan udara dan diploma kemahiran Malaysia teknologi CAD Mechanical. Sebagai satu usaha untuk menjana pendapatan selain membantu pelajarnya menimba ilmu, Fakulti Pertanian Universiti Putra Malaysia UPM menanam 620 pokok rock melon. Projek ini secara tidak langsung memberi pendedahan dan kemahiran mengenai asas usahawan pertanian atau agropreneur. Program tanaman rock melon variety glamour ini dibiayai sepenuhnya oleh EDU Park. Ia merupakan program pelancongan pendidikan yang berasaskan pengalaman secara pembelajaran atau experiential learning. Projek dimulakan 14 Jun lalu dan setakat ini sebanyak 300 biji telah berjaya dituai di ladang 10 UPM. Naib Chancellor UPM Prof. Datuk Dr. Muhammad Ruslan Sulaiman berkata penuaian hasil buah rock melon ini memberikan hasil yang baik kepada UPM untuk menjana pendapatan. Sementara itu, Pengarah Putra Science Park (PSP) UPM, Profesor Ir. Dr. Kamarul Arifin Ahmad berkata, pihaknya gembira dengan hasil tuayan yang sangat memberangsangkan. Sebagai perancangan masa hadapan, beliau berharap akan ada penyelidikan tentang rock melon untuk dijenamakan seperti durian. Lokasi strategik berhampiran universiti membantu perniagaan dobi layan diri yang diusahakan Muhammad Khairul Nizam Abdullah mampu mencecah pendapatan hampir RM5,000 sebulan. Anak kelahiran Kuala Kangsar itu cekal mengusahakan perniagaannya biarpun diuji kehilangan kaki kanan kerana kemalangan 4 tahun lalu. Kemalangan yang menimpa Khairul Nizam itu menyebabkannya pernah hilang punca rezeki. Dia mengambil masa tiga tahun untuk kembali bangkit sebelum memulakan perniagaan ini pada tahun 2021 dengan modal permulaan sebanyak RM180,000 hasil simpanan bekerja sebagai warden lalu lintas di Singapura. Saya tak ada apa-apa, saya duduk rumah, saya fikir apa nak buat, apa nak buat, apa macam mana saya nak yalah nak bekerja nak nak, nak ada income. Ah ha, saya duduk rumah jelah. Ini kira okay, first nya macam first job saya macam tu lah ah, okay. Lepas daripada incident Lepas ah, saya dah berhenti ah, Saya dah berhenti tu sebab diberhentikan Sebab ah, yalah kita dah macam ni kan Jadi ah, company terpaksa buang kita lah Sebab tak boleh nak kerja ah, Lagi tu susah untuk saya travel pergi ke tempat ke, kerja kan ah, Itu yang saya decide ah, nak buat bisnes sendiri lah ya. Seperti peniaga lain, pernyataannya juga berdepan cabaran. Apatah lagi ketika itu negara masih di dalam perintah kawalan pergerakan PKP. Bagaimanapun, sebaik pelajar universiti dibenarkan kembali ke kampus, hasil pendapatannya terus meningkat, ditambah sokongan daripada penduduk setempat. Tidak pernah mengambil sebarang kursus perniagaan, tambah Khairul Nizam apa yang penting, kemahuan dan jangan malu untuk bertanya daripada mereka yang berpengalaman. Sehingga kini, kedai dobi layan diri yang terletak bersebelahan dengan Universiti Sultan Azlan Shah Yusas ini mempunyai lima mesin basuh dan juga enam mesin pengering pakaian. Dia juga merancang untuk membuka cawangan baru di sekitar Bandar Kuala Kangsar tidak lama lagi. bertemu kembali. Penyanyi Mandy Moore mengumumkan membatalkan baki jelajah bagi mempromosi album terbarunya In Real Life. Menurut Moore, beliau sedang sarat mengandung anak kedua dan mahu menumpukan kepada keluarganya. Pembatalan itu dibuat Moore menerusi satu kenyataan media di laman sosial. Moore memaklumkan bahawa dia mahu pulang ke rumah. Moore, 38 tahun, turut terkenal sebagai pelakon khususnya menerusi drama bersiri This Is Us apabila dijangka bersalin pada penghujung September ini. Anak pertama Moore, Gus, lahir pada Februari 2021. Sekumpulan penyelidik dari United Kingdom membangunkan sejenis kulit elektronik baru yang mampu merasa sakit dan boleh minati jenis sentuhan. Kulit itu dimasukkan dengan transistor sinaptik dengan setiap satunya berupaya meniru keupayaan otak kita untuk belajar. Ujian mendapati robot yang dipakaikan dengan kulit elektronik itu mampu memberikan reaksi yang sewajarnya selepas ditusuk dengan objek tajam. Ini termasuk ketika penyelidik menggunakan kekerasan ke atas kedua-dua tangan robot. Untuk membina kulit elektronik yang serupa dengan kulit manusia, kumpulan penyelidik terbabit mencetak grid 168 transistor sinaptik yang diperbuat daripada wire nano zinc oksida terus ke permukaan plastik yang fleksibel. Selepas itu, mereka menyambungkan transistor sinaptik dengan sensor kulit pada tapak tangan robot. Apabila sensor disentuh, ia mencatatkan perubahan dalam rintangan elektriknya. Tujuannya adalah untuk meniru cara neuron deria berfungsi dalam tubuh manusia. So in a sense, if you press the robotic hand with the same amount of force again and again over a period of time, robot now knows that you know it's kind of the similar uh, force that is being applied, and based on that, robot could react. Menurut Profesor Daya, kebanyakan kulit tiruan yang lain dibangunkan dengan dilitupi oleh penderia atau kamera yang menghantar data mengenai sentuhan kepada sistem pemprosesan pusat. Pihaknya yakin kulit elektronik terbaru ini sesuai digunakan untuk tujuan perubatan dan pembedahan. Hai adik-adik, saya ingin menunjukkan cara mendarab nombor bulat dengan 100 dan 1000. 253 darab 100. Tulis semula nombor bulat tersebut 253 diikuti dua sifar di belakang menjadi 25,300. Contoh lain pula 963 darab 1000. Sama dengan tulis semula nombor bulat 963 diikuti tiga sifar di belakang menjadi 963,000. Mudah bukan? Terima kasih. sukan pemain squash negara Aifa Azman dipilih sebagai pembawa jalur gemilang pada upacara pembukaan Sukan Commonwealth Birmingham 2022 Pemilihan Aifa oleh Majlis Olimpik Malaysia MOM dibuat atas penilaian terperinci selain usia mudanya diharap dapat membakar semangat rakan-rakan atlet yang lain MOM menerusi satu kenyataan media mengumumkan nama Aifa Azman sebagai pengganti SC Sangari sebagai pembawa jalur gemilang di Sukan Commonwealth nanti. Ia bagi meneruskan kesinambungan yang ditinggalkan SC Sangari yang juga dari Sukan Squash selepas terpaksa menarik diri kerana tercedera dalam satu kemalangan jalan raya pagi ahad lalu. Aifa uh, memang tak tahu before this, memang tak tahu nama Aifa kena nominate ataupun apa-apa. So, Um, this morning I felt terkejut juga lah. I felt bangun-bangun, I terus bagi tahu oh, mama. I felt jadi uh, bawa acara pemilihan untuk suka aku main. Mama pun terkejut. So uh, memang pagi tadi memang terkejut lah semua. Actually I memang tak sangka langsung and agak terkejut sebab pemilihan ni tak semestinya diganti oleh uh, pemain squash. So I feel rasa teruja and gembira and excited, very excited. Aifa, 20 tahun, membuat penampilan pertama Temasha Sukan Commonwealth pada 2018 menyertai acara Perseorangan Wanita dan Bergu Campuran. Dia juga adalah pemenang emas Sukan C 2017 selain turut meraih pingat gangsa pada Temasha Sukan Asia 2018 di Jakarta. Aifa juga merupakan pemenang termuda jelajah Persatuan Squash Professional pada 2018 ketika berusia 16 tahun dan kini menduduki ranking ke-28 dunia. Pada temasya sukan Commonwealth di Birmingham, tugas berat turut menanti Aifa apabila dia dipilih untuk bergandingan bersama Rachel Arnold dalam acara bergu wanita, acara yang disasarkan pingat emas. Bola sepak Liga Malaysia, Liga Super Johor-Darul Takzim, JDT mengekalkan rekod tanpa kalah dan kedudukan tangga teratas Liga. Perlawanan ke-8 Liga, JDT membenam PJ City 4-0. Berpunca satu asapkan dari bahagian tengah dan percubaan rendah oleh Berksan dan Silva, JDT membuka jaringan. Gol menunjuk siapakan percuma, Fernando Forsteri membuat JDT mula selesa. Separuh masa kedua, benteng PJ City robek lagi. Kali ini menyusui gol kedua peribadi daripada Da Silva. Lewat permainan, kedudukan berubah kepada 4-0 memiak JDT. Giliran First Theory pula melengkapkan gol kedua. JDT 4, PJ City 0. Selangor jersey merah berdepan Sabah Tiga minit perlawanan berlangsung Selangor sudah di depan. Musi gol oleh pemain importnya dari Brazil, Harrison Kyle. Peluang Selangor untuk menggandakan penguasaan, percubaan seorang lagi pemain import Selangor dari Brazil, Yuri Henrique Meliar. Menuju rehat, separuh masa pertama, kedudukan kekal apabila sepakan percuma Mukhairi Ajmal pula ditolak keluar penjaga gol Sabah Khairul Fahmi Syikmat. Awal separuh masa kedua, Sadir Ramdhani mengejutkan Selangor dengan satu gerakan menarik dari percubaan kaki kirinya untuk Sabah menyamakan kedudukan. Keputusan dari Stadium Bandaraya Petaling Jaya, Selangor 1, Sabah 1. beralih ke tenis kejuaraan Wimbledon. Menghampiri usia 41 tahun pada September ini, kudrat juara 23 kali kejuaraan Grand Slam Serena Williams mula diragui. Beberapa kali Serena agak lewat dan kadang-kadang gagal mengejar bola yang diberikan lawannya Harmony Tan. Yang pasti Serena lebih bergantung kepada semangatnya untuk tidak menyerah kalah. Ini terbukti daripada reaksi yang diberikannya selepas pukulan balas Tan terkandas di jaring untuk Serena mendahului 5-4 pada set penentuan. Dan meskipun penonton ketika itu berdiri bagi memberi dorongan kepadanya, Serena jelas semakin kepenatan. berlanjutan sehingga tie break keputusan gagal memihak Serena apabila pukulan balasnya terus ke jaring sudahnya bukan Serena tetapi lawannya Harmony Tan 24 tahun dan cuma pemain ke-115 dunia yang layak ke pusingan kedua menang 7-5 1-6 7-6 manakala untuk Serena dia terpaksa pulang awal Gaya ribut didik malam ini saksikan pameran koleksi prop siri drama terkenal The Walking Dead di Amerika Syarikat. Saya Fazlan Harun, salam hormat dan assalamualaikum.